GST diperkenalkan untuk menambah baik sistem percukaian di Malaysia. Sistem Goods Service Tax akan dilaksanakan pada 1 April 2015. Pengilang membeli bahan mentah daripada pembekal dengan harga RM1 ditambah dengan 6% GST iaitu sebanyak 6 sen. Kemudian, peruncit membeli barang daripada pengilang dengan harga RM2 ditambah dengan 6% GST iaitu sebanyak 12 sen. Seterusnya, pengguna membeli barang daripada peruncit dengan harga RM3 ditambah dengan 6% GST iaitu sebanyak 18 sen. Kerajaan telah menyediakan ribat dan subsidi makanan seperti beras, gula, tepung, minyak masak termasuk kambing, lembu dan daging mentah. Kerajaan juga menyediakan pengecualian dalam bidang pendidikan, kesihatan termasuk juga kenderaan awam seperti kereta api, bas, kapal terbang dan lain-lain. Bekalan elektrik kepada pengguna domestik 20 kW pertama dan bekalan air sebanyak 35 meter padu pertama dikecualikan daripada cukai. Malaysia mengenakan GST dengan kadar yang rendah sebanyak 6% berbanding negara-negara lain. GST adalah satu sistem yang menyeluruh dan lebih baik.